Sementara itu, RM300,000 kutipan dana disasarkan konvoi Amal Ride for Jalil yang akan berlangsung pada 29 dan 30 April depan. Program julung kali diadakan itu bertujuan mengumpul dana bagi Yayasan Kanser Tunku Laksamana Johor. Menurut Presiden Desmo Owners Club Malaysia, Muhammad Najib Abdul Majid, pihaknya menyasarkan seramai 700 penunggang motosikal berkuasa besar menyertai konvoi sejauh 270 km melibatkan 9 lokasi perhentian di beberapa daerah. Beliau ditemui dalam sidang media Majlis Pelancaran Awal Konvoi Amal Ride for Jalil di Johor Bahru yang disempurnakan Tunku Panglima Johor, Tunku Abdul Rahman Sultan Ibrahim. Turut berangkat Tunku Putra Johor, Tunku Abu Bakar Sultan Ibrahim. Konvoi Amal juga bakal disertai peserta dari Singapura dan juga Thailand.